Yang terakhir Israel Israel ni mari ikut celah mana pula Yahudi pun tak Ibrani pun tak Israel ni nama khusus Yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Allah Siapa Nabi Allah yang diberi gelaran Israel? Israel ni bukan hari ni kita pakai Bukan hari ni kita panggil Allah dah bagi gelaran ni pada seorang Nabi Tadi kita sebut hak isteri empat anak dua belah orang Nabi apa? Nabi Yakub. Nabi Yakub. Nabi Yakub tu. Baik. Kita buka kitab Taurat dalam safar pengulangan. Bahasa Inggeris The Book of Deuteronomy. Pasal ke-32 ayat ke-28. Dan sesekali selepas ini jangan lagi kamu dipanggil dengan nama Yakub tetapi kamu dipanggil dengan Israel kerana kamu telah bersungguh-sungguh dan dapat mengalahkan aku apa cerita sebenar cerita sebenar dongengan dan khurafat orang Yahudi dia boleh bawa cerita bahawa suatu masa Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke bumi dia dia tukar diri dia jadi rupa manusia biasa kemudian dia ajak Nabi Allah Yaqub bergaduh bergusti dengan dia WWE ni bukan hari ni cuma tak ada tali pinggang saja kot ajak bergaduh tiba-tiba kalau menang Tuhan tu kira okey kalah Tuhan dia pergi buat smackdown lagu mana terseliuh paha Tuhan akibatnya Tuhan kata lepas ni kamu jangan dipanggil Yakub tapi dipanggil dengan gelaran Israel kerana kamu bersungguh-sungguh dapat mengalahkan aku Padahal bahasa Ibrani betul Israel bermaksud il Allah Isra ham hamba. Israel tu Abdullah hamba Allah. Tetapi melalui manhaj cerita ni itu bukan maksud dia bagi pemikiran dan sinonim dengan orang-orang Yahudi Zionis. Hamba Allah tu layak sesuai untuk orang Islam agama Nasrani. Tapi melalui manhaj cerita ni kamu yang dapat mengalahkan Allah. Bila title ni mereka cucuk, bila title ni mereka pegang, satu masa dulu, Nabi dia Yaakob boleh kalahkan Tuhan. Sebab tu perangai dia hari ni pun sentiasa mencabar, mencabar Tuhan. Sentiasa mencabar Allah. Kalau suatu masa dulu manusia boleh kalahkan Allah, apa salah hari ni kita pun mungkin boleh kalahkan Tuhan. Dan hari ini setiap masa seolah-olah ada cabaran-cabaran tersebut melalui kerosakan melalui kejahatan Apa yang mereka buat hari ini sedang cabar kesabaran Allah. Ni kami berzina bila nak turun bala. Ni kami minum arak bila nak turun bala. Ni kami mencuri, merompak, merogoh, bila nak turun bala. Kita tak sebut lagu tu bila buat dosa tapi hakikat itulah undangan yang kita buat bila kita terikut dengan perangai-perangai yang di jalankan oleh Yahudi-Yahudi tadi hari ini banyak benda dah kerosakan dan kejahatan bukan kata orang kapiak oh, pior kah? Penang tu walaupun orang Kelantan tak kita tengok tu orang Islam sendiri pun seolah-olah melakukan benda yang sama Hari ini bila kita bercerita pasal hadis Nabi di akhir zaman Bab dosa kecil, dosa besar tu akan kemudian lah Cuba sebut dosa apakah lagi yang orang Islam tak buat hari ini Cuba sebut satu saja kat saya Dosa kecil, dosa apa lagi orang Islam tak buat Orang kafir mencuri, orang Islam pun mencuri Orang kafir minum arak, orang Islam dah pandai minum arak orang kafe berzina kita berzina orang kafe merompak kita merompak orang kafe merogol kita merogol orang kafe bunuh kita bunuh orang kafe berjudi kita berjudi orang kafe tikam empat nombor kita lapan nombor lebih dosa apa lagi kita tak buat lepas tu kalau inilah kita punya perangai inilah kita punya Kelakuan sifat yang ditonjolkan pada Allah betul lah kalau hari ni Allah tak tolong orang is orang Islam sebab kita tak tolong Allah kita tolong setan kita tolong iblis syarat Allah nak tolong kita kita mesti tolong Allah dah bila kita tolong syaitan kita tolong iblis pertolongan Allah lambat sampai nampak? Tapi itulah hakikat sebenar yang ada di benak-benak minda-minda dan pemikiran mereka yang mengalahkan Tuhan. Itulah pemaknaan Israel bagi mereka. Sekarang, bila betul-betul kita nak belajar tentang perosak ni yang nama Yahudi, sememangnya tak ada sumber yang paling hampir, yang paling dekat, yang paling akrab dengan mereka kecuali kita mengambil hasil-hasil kerja tangan mereka sendiri iaitu dengan pemakna kata lain kita terpaksa merujuk kepada the old testament apa old testament kitab tau taurat kena rujuk kitab taurat baik hari ni walau taurat dah diselewengkan taurat dah ditahrifkan Taurat dah diubah tapi kenapa bangsa mereka jumlah dia kecil berbanding bangsa lain boleh maju lebih jauh ke depan daripada bangsa-bangsa lain sebab bangsa mereka ni Allah bagi kebanyakannya bersifat je genius bersifat cerdik sebab tu hari ini mereka makan apa yang jadi makanan sunnah Nabi yang dibagi kepada kita makanan sunnah <laughs> ikut anda lah fikir-fikir sendirilah mereka hari-hari anak mereka ni mereka bagi makan madu mereka bagi makan susu kambing mereka bagi makan buah badam mereka bagi makan keju mereka bagi makan zabit, kismis kita makanan-makanan anak kita hak mereka buat, hak mereka produk konflik, kelok konflik, apa lagi yang kita makan bagi-bagi Ok tu, ok ni macam-macam, konon-kononnya untuk kesihatan. Depa makan hak makanan sunnah, hak jenis KFC depa bagi kat kita, hak jenis McDonald depa bagi kat kita, Subway depa bagi kat kita, Mary Brown depa bagi kat kita, Pizza Hut depa bagi kat kita. Coca-Cola kita hak bantai, Pepsi kita hak bantai. Depa minum tak Coca-Cola? Depa tak minum, depa buat apa? Cuci jamban. Kalaulah anda menghadapi masalah kerak-kerak pada lubang tandas anda. Kan kita geng-geng Mesir dulu dah buat lama kerja ni. Kalau ada kotak-kotak hak susah nak disental, beli ayat coca cola, cuba curah tepi tu. Bilah dengan air sak je. Tak payah happy pun tak apa. Memang dia boleh mengikih. Kalaulah hari ni hak duduk di mozek tu, seramik tu boleh kikih jadi bersih. Anda minum tu agak dia tak boleh kikih usus perut anda. Pak sebotol je kau minum setakat hidup ni. Banyak botol dah ingat terlepas tak? Banyak botol dah terlepas. Macam-macam jenama. Ini semua perlu diberi perhatian. Baik. Kita cerita sedikit pasal orang Yahudi ni. Macam ni. Ada satu kisah dulu. Ada dua orang peniaga bersahabat baik. Satu menganut agama Islam, satu orang Yahudi. Dua-dua berniaga dan mereka dua orang ni memang akrab sungguh kalau nak berniaga ada deal ada perjanjian kita nak berniaga mana minggu depan orang oh kita pergi Syam mereka dua-dua pergi ke Syam nak berniaga ke mana Yaman mereka dua-dua pergi ke Yaman mereka dua-dua ni tinggal di Palestin. Tiba-tiba satu hari, bila balik daripada berniaga kawan Yahudi ni singgah rumah sahabat Islam dia. Bila singgah rumah sahabat Islam dia, tiba-tiba dia jatuh sakit. Dia jatuh sakit, dan hampir kepada nazak tetapi dia sempat memberi wasiat kepada kawannya yang Islam dia kata sesungguhnya di kampung halaman aku aku masih mempunyai isteri aku masih mempunyai anak tetapi aku juga punya harta yang berlimpah ruah hasil perniagaan kita bersama-sama tetapi satu masa bila aku ni ditakdirkan meninggal kamu utuslah seseorang Daripada kalangan kamu beritahkan kepada anak aku bahawa aku dah meninggal dan kemudian anak aku datang tetapi bersyarat dia datang dia mesti tunjuk tiga keajaiban kalau kamu lihat dia tak tunjuk tiga keajaiban ah eh, tiga keajaiban tiga kehebatan tadi maka harta ini aku serahkan kepada kamu bukan pada dia. Jadi kalau anak aku datang tadi saja-saja tak tunjuk apa-apa yang hebat. Jadi harta tu milik kamu. Tapi kalau dia datang tunjuk tiga benda yang hebat, maka harta ni jadi milik dia anak aku. Takdir Allah dia meninggal sungguh. Lalu kawan dia Islam memenuhi wasiat tadi hantar orang upahan dia pi bagi tahu dekat anak dia melalui surat yang bapak dia dah meninggal di rumah. Jadi jemputlah datang untuk menguruskan. Jadi anak dia datang. Bila anak dia tiba di bandar Jerusalem tu, dia tak terus pergi ke rumah sahabat karib bapak dia yang Islam, tapi dia tanya dulu. Mana rumah nama sekian-sekian, mana rumah pak cik sekian-sekian beragama Islam? Bila dia dah kenal pasti rumah kawan tu, dia pergi cari tukang cari kayu api. Masa tu MZ tak ada lagi lah. Nak cari kayu, nak cari kayu. Baik, dia dah dapatkan seorang perempuan Jadi dia nak beli kayu api dengan jumlah yang banyak Bukan sikit-sikit, jumlah yang banyak Bila dah dapat jumlah yang banyak Dia tak ambil kayu api tu Tapi dia suruh makcik perempuan tadi pi himpun, pi kumpul depan rumah kawan bapak dia hak Islam tu Jadi makcik tu pun pi letaklah berlonggok-longgok kayu api depan rumah kawan bapak dia jadi barulah dia pergi bila dah bertegur siapa, terkejutlah kawan bapak dia. Ni pasal apa? Datang siap-siap bawa kayu api yang banyak. Setakat kamu nak duduk di sini seorang, kamu nak bermalam dua tiga malam, kayu api kami mencukupi untuk kamu. Tak payah beli kayu, tak payah cari banyak-banyak. Dan bila direnungkan sekejap, dia pun berfikir bahawa bila tengok kayu api yang berlonggok tadi, maksudnya dia nak stay di situ untuk tempoh yang yang lama lah tu. Eh, hey, bijak budak ni buat perkiraan ni. Satu dah aku nampak bijak dia ni. Dia tak cakap nak duduk lama, tapi dia bawa kayu api ni seolah-olah memang dia nak duduk lama lah di sini. Satu dah, ok aku nak tunggu dua lagi. Bila dah sampai, setiap tuan rumah pasti melayan tetamu. Hak nombor satu macam hadis Nabi bila ada tetamu bersegera menyediakan jamuan pada tetamu. Makan tengah hari. Makan tengah hari pula ialah burung merpati. Burung burung merpati. Burung merpati itu ada lima ekor. Burung merpati lima ekor. Hak panggang, hak bakar jadi tuan rumah ni memiliki keluarga. Dia dengan isteri, dua orang anak lelaki, dua orang anak perempuan. Jadi tuan rumah dah ada enam, campur dia tujuh. Mari burung, burung merpati lima. Agak-agak nak bagi lagu mana cara nak makan Kalau ada tujuh, seorang sekok. Bila orang ada tujuh, burung merpati lima, tuan rumah nak tunggu dah keajaiban yang kedua. Dia kata, sebab pakcik ni menghormati kamu, sebagai undangan rumah pak cik sebagai tetamu jadi pak cik nak minta kamu tolong bagi makanan hari ni mengikut cara kamu di kampung bagi lagu mana makan-makan lagu ni dia pun ambil sekok benda ada lima kan dia ambil sekok burung merpati dia koyak maksudnya dia belah dua satu dia bagi dekat suami tuan rumah dia bagi dekat isteri dia ambil burung merpati yang kedua dia koyak dua bagi dekat sepasang anak tuan rumah hak lelaki dia ambil burung merpati hak ketiga dia koyak belah dua bagi kepada sepasang anak tuan rumah hak perempuan bila tiga dah guna tinggal berapa? tinggal dua dua-dua tu tak payah koyak dia letak dekat depan dia Terkejut tuan rumah. Dia kata, beginikah cara pembahagian makanan di kampung kamu dan tradisi kamu? ialah tak nampak berat sebelah ke eh sama saja tuan rumah kata mana yang sama kamu sepasang suami isteri dua orang campur burung sekok jadi tiga anak kamu jantan dua orang campur burung sekok tiga anak perempuan kamu dua orang campur burung sekok tiga aku seorang campur burung dua ekok Tiga. Jadi tiga, tiga, tiga. Fair, sama saja. Ha. Oi, bagus budak ni ni. Nak terlepas harta ni kat dia dah ni. Tunggu satu lagi. Tunggu satu lagi. Last kali, makan malam. Bila makan malam, tuan rumah pun berfikir. Dengan gaya tadi, dah terlepas dah dia. Kita buat sekok pula kali ni. Bila sekok, perlukan jenis hak besar. Hak besar kena panggang ayam tur ayam turki jadi panggang ayam turki bila siap panggang ayam turki sekali lagi tuan rumah pelawa curuh dia bagi dia kata tadi siang dah saya saya hormat pak cik sebagai tuan rumah pak cik lah bagi ada tak, tak apa tadi pak cik seronok sebab dapat ilmu dan pengetahuan baru kalau boleh hak ni pun pak cik nak dapat ilmu yang baru jadi dia pun ambil kepala ayam tu kepala ayam dia bagi dekat tuan rumah <laughs> dia repih tang leher tang tengkuk dia bagi dekat isteri tuan rumah dua kepak dia bagi dekat satu anak perempuan kepak kedua anak perempuan kedua paha pertama anak lelaki pertama paha kedua anak lelaki kedua hak tengah tu hak isi banyak tu duduk depan dia Oh, ini lagu mana pula? dia kata, tuan rumah, kamu sebagai ketua keluarga bila ketua keluarga, dia sebagai kepala keluarga bila kepala, dapat kepala lah <laughs> dan isteri ini biasa orang yang paling rapat mengekori suami seolah-olah kalau lah leher ke kiri, kepala pun ke kiri Leher ke kanan, kepala pun ke kanan. Bila kamu dengan isteri kamu rapat, ambil bahagian leher dan tengkuk saja. Apa kena mengena dengan sayap? Sayap ni biasa kalau burung digunakan untuk terbang. Analogi dia, kiasan dia, anak perempuan kamu bila dia berkahwin, dah jadi isteri orang, dia akan dibawa pergi oleh suami masing-masing. Dia akan terbang, dia akan berhijrah Suami dia tinggal tempat lain, dia tak duduk dengan kamu Dia ikut suami dia Itulah perlambangan bagi sayap Dan paha ni, macam kita bersilat Kuda-kuda lah, pengukuh bagi keluarga Hak banyak bantu tolong keluarga Ialah dua anak laki-laki kamu Jadi hak untuk tetamu, hak penuh dengan Penuh dengan isi dada dan Hak daging banyak itulah. Jadi tuan rumah nampak dah tiga sah-sah memang kamu anak sebenar kawan karib aku dan esok aku akan mula memberi tentang list-list dan nota-nota harta yang dipunyai oleh bapa kamu. Jadi dia pun bagilah semua milik tu. Jadi kayu api pun tak ada habis banyak diguna sebab lepas dapat harta terus balik semula ke kampung dia. Ni cebisan antara kisah yang benar-benar berlaku di Jerusalem Palestin tentang kejerdikan orang Yahudi. Adakah cerita macam ni tak ada Yahudi yang bodoh? Yahudi bodoh pun belambak juga. Yahudi bodoh pun belambak. Yahudi cerdik banyak. Baik.